Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 16 September bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan juru bahasa isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Berikut tajuk utama malam ini. Seluduk 51 parti dari Kelantan, taktik licik sindiket terbongkar. Juga Sarawak terima peruntukan tertinggi 4.46 bilion ringgit. Satu perhimpunan yang berlangsung di Ibu Negara hari ini tidak mematuhi Akta Perhimpunan Aman 2012. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Alauddin Abdul Majid berkata perhimpunan yang dihadiri kira-kira 850 peserta itu gagal memenuhi butiran diperlukan oleh Jadual 4 dalam Seksyen 10 Akta berkenaan. Memetik laporan bernama Dato' Alauddin berkata penganjur perlu kemukakan permohonan mengikut Seksyen 9 dan Jadual 4 dalam Seksyen 10 di mana permohonan perlu nyatakan dengan jelas siapa penganjur dan perlu mendapatkan kebenaran pemilik premis dan tanah di kawasan perhimpunan diadakan. Kebenaran itu perlu disertakan dalam permohonan yang dibuat. Beliau juga menafikan dakwaan mesej yang tular yang mengatakan terdapat beberapa ahli parlimen dikepung polis sehingga tidak dapat menyertai perhimpunan itu. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein mendedahkan polis telah menerima 22 laporan polis daripada individu yang tidak bersetuju dengan perhimpunan Anjuran Pemuda Perikatan Nasional PN itu. Tindakan licik sindiket penyelundupan manusia yang menjadikan sebuah hotel bajet di Kota Baru, Kelantan sebagai rumah transit pendatang tanpa izin parti terbongkar dalam serbuan Ops Gelombang 5 Rabu lalu. Ketua Pengarah JIM, Dato' Ruslin Jusoh berkata menerusi serbuan itu, 51 parti warga India, Pakistan ditahan termasuk 4 kanak-kanak warga Thailand. Dalam serbuan jam 10.20 pagi itu, 5 lelaki tempatan turut ditahan. Dipercayai ahli sindiket tersebut iaitu pemilik hotel, 2 penjaga premis dan 2 transporter berusia lingkungan 23 tahun hingga 57 tahun. Kesemua parti yang ditahan ditempatkan di depo imigresen Tanah Merah, manakala ahli sindiket direman selama 6 hari. Turut dirampas wang tunai RM5,300, 42 pasport India dan 4 kenderaan yang digunakan bagi membawa parti ke lokasi transit. Sindiket tersebut dipercayai aktif sejak pertengahan tahun lepas dan menyasarkan parti dari India yang ingin bekerja secara haram, dan hasil siasatan mendapati sindiket terbabit mengenakan bayaran antara RM8,000 hingga RM10,000 bagi setiap seorang parti. Tindakan tegas akan dikenakan ke atas mana-mana pihak yang terlibat dengan kegiatan itu di bawah Akta Immigration 1959 Palang 63, Akta Pasport 1966, Peraturan-Peraturan Immigration 1963 dan Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Penyeludupan Migran Atip Sum 2007. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menggesa seluruh rakyat untuk menghayati semangat Hari Malaysia tahun ini dengan rasa cinta yang mendalam terhadap negara, sikap ihsan dan kasih sayang serta berteguh perpaduan antara kaum. Menerusi catatan di Facebooknya hari ini, Anwar yakin negara ini kuat dan mampu melonjak ke depan sekiranya seluruh rakyat berani menolak sikap prasangka dan memupuk persefahaman serta kasih sayang. Hari Malaysia tahun ini disambut dengan tema sama Hari Kebangsaan 2023 iaitu Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan, manakala frasa bahasa Iban di Sarawak segulai sejalai yang bermaksud seiring sejalan pula adalah cogan kata perpaduan untuk seluruh negara. Sambutan Hari Malaysia peringkat kebangsaan kali ini diadakan di Stadium Perpaduan Kuching, Sarawak malam ini.
Dan Sarawak menerima peruntukan 4.46 bilion ringgit di bawah projek Plan Jalinan Digital Negara Jendela untuk meningkatkan liputan kesaling hubungan dan perkhidmatan internet di negeri itu. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadzil berkata jumlah itu merupakan peruntukan tertinggi di bawah projek itu yang dilaksanakan kerajaan pusat melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Daripada jumlah itu, sebanyak 2.93 bilion ringgit melibatkan peruntukan kerajaan, manakala baki sebanyak 1.53 bilion ringgit daripada syarikat penyedia perkhidmatan. Tambah Fahmi, projek Jendela merangkumi dua fasa bertujuan untuk meningkatkan liputan, kesaling hubungan dan penyediaan perkhidmatan internet yang berkualiti untuk manfaat rakyat, sektor perniagaan dan pihak berkepentingan. Pada fasa pertama, sebanyak 864 buah menara telekomunikasi 4G telah dirancang untuk Sarawak dan hingga suku kedua 2023, sebanyak 213 menara telah beroperasi. Manakala baki 651 menara dijadualkan beroperasi secara berperingkat hingga suku ketiga 2024. KKD melalui Digital National Berhad DNB committed untuk merealisasikan aspirasi kerajaan untuk mencapai 80% liputan 5G di kawasan berpenduduk menjelang penghujung 2023 sebelum negara beralih kepada model dui rangkaian 5G seawal Januari 2024. Hari Malaysia dikenang sebagai detik bersejarah yang menyatukan tanah Melayu dengan Sabah dan Sarawak. Dan perbezaan jarak bukannya pemisah, malah gabungan itu terus utuh di bawah payung Raja Berdaulat. Lebih harmoni, slogan Raja dan Rakyat Berpisah Tiada cukup dirasai segenap lapisan masyarakat termasuklah warga Sabah dan Sarawak dan sekaligus menghapuskan jurang serta rasa terpinggir sebagaimana didakwa setengah pihak sebelum ini. Dan sempena Hari Malaysia, wartawan Hanisa Hasanuddin mengimbau kembali detik-detik manis kembara kenali Borneo yang melambangkan hubungan erat antara pemimpin dan rakyat. Itu antara suara kegembiraan rakyat Sabah dan Sarawak selepas dapat bersua muka dan berjabat tangan dengan Ketua Negara Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Tidak menghiraukan panas dan hujan, masyarakat setempat keluar beramai-ramai dan menunggu penuh setia di sepanjang jalan untuk merakam detik bersejarah itu. Penganalisis politik Profesor Madya Dr. Awang Azman Awang Pawi berpandangan, sikap baginda yang berjiwa rakyat perlu dicontohi oleh semua pemimpin negara bagi mengekalkan semangat perpaduan sekaligus menghilangkan rasa terpinggir yang mungkin pernah dirasai rakyat Sabah dan Sarawak. Sebelum ini memang terdapat pandangan bahawa wujudnya jurang di antara semenanjung Malaysia serta Sabah dan Sarawak. Jadi apabila program Kebara Kenali Borneo ini berlangsung, ia dapat menghilangkan persepsi tersebut. Perpaduan yang lebih erat dapat diselahkan dengan lebih baik, ikatan dapat diperkukuhkan dengan lebih mesra di antara rakyat dan pemimpin. Manisnya hubungan yang terjalin antara raja dan rakyat Sabah Sarawak amat disenangi seluruh rakyat Malaysia kerana ia melambangkan nilai kebersamaan untuk terus mempertahankan keamanan negara. Kalau tengok lawatan tuanku yang di-Pertuan Agong kita ke Sabah dan Sarawak menunjukkan bahawa ada usaha ke arah lebih dekat lagi hubungan dan yang itu boleh dikatakan usaha yang pertama daripada pihak kayangan untuk mendekatkan lagi hubungan antara Sabah dan Sarawak. Akan lebih menggambarkan perpaduan kaum antara Sabah dan Sarawak seolah-olah sudah tidak ada lagi jurang pemisah.
sejak kedatangan Agong kan ke Sabah, ke Borneo. So lagi merapatkanlah silaturahim antara kita di Semenanjung dan Sabah dan Sarawak juga. Jadi Sabah Sarawak tu dah tak ada gap dah rasanya, macam rapat sangat kan. Sebab saya rasa memang sekarang ni daripada dulu lagi sampai sekarang memang perpaduan di Malaysia ni sangatlah kuat. Tak kiralah agama lain-lain ke, bangsa lain-lain ke, beza negeri, beza negara, semua sama je. Memang kuat perpaduan Malaysia. Untuk pada anak-anak muda, kalau untuk berkawan tu boleh memilih kawan tapi jangan memilih berdasarkan rupa, agama atau bangsa. Sambutan Hari Malaysia ke-60 kali ini diadakan di Sarawak dengan tema Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan dan Jogang Kata Bahasa Iban Segulai Sejalai. Mungkin sebelum ini sambutan Hari Malaysia dianggap sebagai sambutan biasa. Tetapi kali ini saya boleh katakan sambutan ini sangat dijiwai oleh seluruh rakyat Malaysia. Orang Sabah dan Sarawak seharusnya menghargai orang Semenanjung. Begitu juga orang Semenanjung jangan memandang rendah terhadap rakyat Sabah dan Sarawak. Hanis Hasanuddin, Berita Al-Hijrah. Selamat Hari Malaysia! Sambutan kemerdekaan dan Hari Malaysia setiap tahun memberi limpahan rezeki buat seorang tukang jahit di Kampung Pulau Kundo, Kota Baru, Kelantan. Bermula dengan menjahit pakaian bertemakan kemerdekaan untuk anaknya bagi sambutan di sekolah, hasil kreativiti Mimi Suryana Zaharin mendapat permintaan ramai sehingga tercetusnya idea untuk menawarkan khidmat sewaan busana bertemakan kenegaraan. Khidmat sewaan busana itu ditawarkan Mimi Suryana sejak tahun lalu dan sehingga kini lebih 100 pasang pakaian pelbagai rekaan sudah dihasilkan. Bukan sekadar kemahiran menjahit, khidmat sewaan itu dalam masa sama dapat mengasah bakatnya dalam bidang fesyen dan rekaan busana. Sambutan memang ramalah nak sewanya pada nak tepuh. Muka pakai sekali, juga tahun depan nak pakai fesyen lain pula. Biasa daripada mana? Nasa daripada Pasir Pekep, Kari Jepur, Beri, Bacok, Sekolah. Mimi Suryana yang berpengalaman lebih 10 tahun dalam bidang jahitan berkata, dia menghasilkan pakaian tema Malaysia itu menerusi kaedah centuman kain dan dalam masa sehari, dia mampu menghasilkan antara 3 hingga 4 pasang baju bergantung kepada rekaan. Dengan kadar sewaan antara RM25 hingga RM35 untuk tempoh 3 hari bagi pakaian kanak-kanak, Mimi turut menerima tempahan pakaian bagi dewasa dan upahnya bergantung kepada jenis kain yang digunakan. Tidak lengkap busana tema Malaysia tanpa aksesori. Selain menjahit baju, Mimi turut menghasilkan aksesori cekak sanggul dan tanjak boleh laras di mana ia mendapat sambutan menggalakkan terutama dari pihak sekolah. Saya boleh tahu pasal yang jual cekak sanggul ni pun daripada saing-saing lah yang recommend. Sebab saya cari dekat bandar Kota Baru tu kebanyakan kena banyak yang kena tepuh dulu. Tak ada hak ready made lah. Yeah. Tiap kali sambutan kemerdekaan dan Hari Malaysia, Mimi menerima tempahan seawal Jun lagi. Malah, dia sedaya upaya merealisasikan impian anak-anak Malaysia untuk mengenakan pakaian penuh makna itu. Bumbung bocor, ruang solat basah tiap kali hujan. TV Al-Hijrah menerima pengiktirafan sebagai stesen TV pelancongan Islam terbaik 2023 pada Malam Anugerah Pelancongan Islam Sedunia, WITA. Dan anugerah berprestij ini dianjurkan buat kali pertama bagi menghargai usaha penggiat industri pelancongan yang mengangkat elemen patuh syariah dalam perkhidmatan mereka. The award goes to TV Al-Hijrah Media Corporation. Terdahulu, anugerah stesen TV pelancongan Islam terbaik itu disampaikan kepada pegawai khas kepada Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah, Salihuddin Jurimi. Sementara itu, 55 agensi dan individu yang bergiat aktif dalam industri pelancongan patuh syariah turut diberi pengiktirafan pada majlis makan malam gala yang diadakan di Sunway Resort Hotel. Turut hadir Presiden Persatuan Agensi Pelancongan Malaysia, MATA, Dato' Muhammad Khalid Harun.
kebanyakan yang menerima tadi adalah dicalonkan oleh mereka-mereka yang mana mengenali mereka patut dicalonkan, jadi mereka ini deserve. Dan kita ada pengadil, juri yang mengadili dan memberi keputusan sama ada mereka ini layak menerima anugerah ini tidak. Tambah beliau, anugerah berprestij ini akan diadakan setiap tahun bagi memberi inspirasi kepada penggiat pelancongan Islam global agar terus mengangkat pelancongan patuh syariah di mata dunia sekaligus berdaya saing secara sihat. Semua agensi agama serta badan korporat negara ini galakkan untuk bergiat aktif dalam aktiviti tanggungjawab sosial korporat CSR bagi membantu golongan memerlukan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, hasil keuntungan yang diperoleh itu juga perlu diagih secara saksama dan adil termasuk di Sabah dan Sarawak. Kita sahut, maknanya dalam konteks kerjasama antara persekutuan dan negeri. Saya ingat dulu masa saya bertemu dengan Premier Dato' Snow, masa kita jumpa dengan Premier, Premier dia sebut, jadi maknanya kalau boleh kerajaan persekutuan ini, mana-mana bantuan yang boleh diberikan kepada Sarawak, kita tu. Jadi maknanya dalam konteks ini, keuntungan yang ada pada tabung haji ini kita sebar luaskan. Tadi sebut dah tadi, kalau dulu program mobiliti ini kita mulakan di Semenanjung, jadi tidak salah untuk kita perluaskan ke negeri Sabah dan juga Sarawak. Beliau berkata demikian ketika berucap pada program mobiliti TH 2023 di Kuching. Menerusi program mobiliti ini, sebanyak 25 van jenazah dan 15 van penumpang melibatkan peruntukan lebih RM5 juta disumbangkan Lembaga Tabung Haji TH kepada masjid dan pusat pendidikan di seluruh negara. Daripada jumlah berkenaan, 2 van jenazah disumbangkan kepada Masjid Darul Halim di Sibu dan Masjid Ar-Rahmah, manakala 1 van penumpang diserahkan kepada sebuah pusat pendidikan di negeri itu. Sejak dilancarkan pada tahun 2016, program CSR berkenaan telah memanfaatkan lebih 300,000 individu dan koryah di masjid-masjid, surau, pusat tahfiz serta rumah-rumah kebajikan terpilih di seluruh negara. Susulan kes perceraian pasangan Islam yang dikesan semakin serius di negeri Johor, Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Agama Islam Negeri Muhammad Farid Muhammad Khalid optimis untuk memperkasa program-program berbentuk kekeluargaan bagi mengukuhkan institusi rumah tangga. Dan usaha itu katanya akan melibatkan sinergi antara Jabatan Agama Islam Negeri Johor, JAINJ, dengan Jabatan Mufti Negeri. Tak lupa orang yang lama macam kita juga. Tak semestinya yang lama macam kita ni pun tak perlukan bantuan. Saya percaya semua bangsa Johor boleh mendapatkan sokongan kekeluargaan daripada Jabatan Agama Islam. Kita ada bantuan bahagian sokongan keluarga, dan di sini kita boleh mendapatkan khidmat nasihat yang sewajarnya, insyaAllah. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Walimatul Urus Perdana Peringkat Negeri Johor 2023 di Pusat Konvensyen Dangar Bay, Johor Bahru. Memilih Hari Malaysia sebagai detik bersejarah, seramai 155 pasangan di negeri itu selamat diijab kabulkan dengan perbelanjaan perkahwinan ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan negeri termasuk pelamin, catering, cenderahati dan penginapan. Bagi memastikan institusi rumah tangga yang dibina ke semua pasangan berkenaan kekal harmoni, Muhammad Farid berkata JAINJ akan sentiasa bertanya khabar dari semasa ke semasa dan mengadakan sesi kaunseling buat pasangan yang memerlukan. Ruang solat basah tiap kali hujan. Begitulah situasi yang dihadapi jemaah di Surau Al-Hidayah, Felda Bukit Kuantan apabila 80% atap surau berkenaan bocor. Menurut Kariah, keadaan itu telah berlarutan sejak 5 tahun lepas dan mereka terpaksa menyediakan besin untuk menadah air hujan memandangkan ia tidak dibaik pulih akibat kekangan kewangan.
Selain bocor, surau yang mencecah usia 40 tahun ini juga diserang anai-anai dan situasi itu membimbangkan jemaah yang rata-ratanya peneroka generasi pertama berusia 60 tahun ke atas. Menurut pengerusi surau Muhammad Taha, pihaknya telah membuat permohonan untuk membaik pulih surau ini namun sehingga kini masih belum menerima sebarang jawapan. Sekarang ini kami nak tukar atap lah dan akik naik sikit tingginya lebih kurang dalam dalam 4 kaki lah. Naik tu patah atap semulalah tukarnya. Oh, kenapa nak tukar tu? Teruk sangat bocornya. Boleh kata sekeliling dah bocor. Mana dalam lebih kurang 70% ke 80% dah surau ni bocor. Situasi itu juga pernah menyebabkan imam dan jemaah lain terkena tempias air hujan ketika sedang menunaikan solat. Biasanya kalau hujan lebat ni memang sangat-sangat sangat-sangat bocor lah. Sangat air lagi pada atas turun ke bawah ni. Sampai ke lantai kapek tu basah. Kalau tak sempat nak dadah di sini, habislah basah. Kali terakhir surau itu mendapat bantuan adalah pada tahun 2009 dan bagi tujuan baik pulih atap, surau berkenaan memerlukan dana berjumlah RM60,000. Namun, sumbangan terkumpul daripada penduduk setakat ini adalah RM6,400. Jadi kalau boleh, segerakan bantuan pasal apa? Kita akan menghadapi musim hujan sampai bulan 12 ni. Kalau boleh awal ni lagi baik. Yeah. Jadi dengan itu pun jemaah jadi selesa lah. Penuaikan solat di surau kawasan ini. Orang ramai yang ingin membantu sumbangan boleh disalurkan ke akaun Surau Al-Hidayah seperti tertera. Banjir Libya, harapan temui mangsa hidup tipis. Masjid Kampung Paluh, Ipoh yang dibuka pada tahun 1912 memiliki sejarah kegemilangannya sendiri yang jarang dikongsikan kepada orang ramai. Bagi menghapus stigma bahawa masjid hanya dikhususkan untuk orang Islam, Masjid Kampung Paluh hari ini dibuka kepada orang ramai termasuk bukan Islam bagi memberi peluang kepada mereka untuk menghayati keindahan seni binanya. Terletak di Jalan Datuk Ipoh, masjid ini dibina ketika pemerintahan Sultan Idris Murshidul Al-Azam Shah dan seni binanya bercirikan Melayu, Inggeris serta Jawa. Tanah perkuburan di masjid itu juga menjadi persemadian Menteri Besar Perak yang pertama, Datuk Abdul Wahab Tuh Muda Abdul Aziz serta kubur tertua di situ dipercayai milik Tok Paluh iaitu individu yang membuka Kampung Paluh. Basically, our target is the neighbours. Sebab orang keliling masjid ni kan banyak tak pernah masuk pun masjid walaupun masjid tu di neighborhood dia sendiri. And then kalau you tanya dia orang pun dia kata this is the first time I'm invited to a mosque, you know. Macam sedih dia, sedih kita orang dengar, you know. Selain diberikan penerangan mengenai masjid ini, pengunjung disajikan dengan juadah tradisi Melayu dan memperkenalkan kepada mereka tradisi bubur lambuk dan asyura yang signifikan dengan masyarakat Islam. Tak pernah masuk ini peluang pertama lah. So, apa perasaan masuk masjid? Tempat suci, aman, selesa, bersih. Unik tak sebab Banjir Palu ni antara yang tertua? Yes. Bangunan dia memang arkitektur dia unik dan special. Oh, rasa sangat gembira kerana sudah lama kami ada di depan kan, di sebelah. Tapi tak pernah ada peluang masuk. Jadi bagi kami, apakah yang ada di dalam masjid ini kami tak pernah tahu kan. Jadi hari ini sudah masuk, kami ada gambaran sangat jelas lah. Dan sangat gembira, rasa ini sangat aman, tentera. Dan sudah tahu ini sejarah semua di dalam. Dan juga apakah masuknya, bagaimana menjalankan itu prayer semua ini. Bagus, sangat bagus. Selain kagum, tanggapan mereka mengenai masjid juga berubah sekaligus mempamerkan keindahan sebenar Islam. Laporan luar negara, banjir besar di Libya, usaha mencari dan menyelamat mangsa diteruskan walaupun harapan menemui mangsa yang hidup semakin tipis. Kebimbangan utama kini ialah ancaman penyakit bawaan air yang diburukkan lagi dengan kekurangan bekalan ubat-ubatan, makanan dan tempat perlindungan.
Kebimbangan itu disuarakan Badan Bukan Kerajaan, NGO Islamic Relief dan Doctors Without Borders, MSF yang terlibat dalam misi bantuan. Menurut Islamic Relief, ribuan rakyat Libya kini hilang tempat tinggal dan terputus sumber bekalan makanan. Malah bantuan kemanusiaan juga sukar dihantar menjurus kebimbangan tercetusnya krisis kemanusiaan kedua. Pertubuhan MSF dalam pada itu telah menggerakkan pasukannya ke timur Libya untuk memberi bantuan bekalan air bersih. Dianggarkan lebih 38,000 penduduk di timur Libya kehilangan tempat tinggal. 30,000 daripadanya adalah penduduk derna yang paling teruk terjejas. Ahad lalu, ribut Mediterranean membadai timur Libya sehingga mencetuskan banjir dahsyat di bandar Derna sekaligus mengakibatkan kemusnahan serta kerosakan besar. Rejim Zionis melancarkan serangan udara ke arah Gaza. Ia kononnya sebagai tindak balas rejim itu terhadap protes besar-besaran rakyat Palestin di sempadan Gaza Israel. Memetik laporan The Jerusalem Post, Israel mendakwa tenteranya telah diserang dengan bahan letupan oleh penduduk Gaza dalam protes berkenaan. Susulan itu, serangan udara dilancarkan ke arah pangkalan pejuang Hamas di utara Gaza. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan setakat ini. Rakyat Palestin mengadakan protes di pintu sempadan Karni sebagai tanda solidariti terhadap rakyat Palestin yang ditahan di penjara Israel. Penunjuk perasaan membakar tayar dan membaling batu ke arah Israel. Hanya kira-kira sebulan selepas dilanda kebakaran hutan yang memusnahkan ribuan hektar hutan dan mengorbankan 30 nyawa, wilayah Kabilia di Algeria kembali dilanda bencana sama. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan setakat ini. Rakaman video menunjukkan api marak di kawasan hutan pergunungan. Menurut agensi kaji cuaca, gelombang panas dengan suhu mencecah 48 darjah Celsius menjadi antara punca tercetusnya kebakaran hutan. Api bagaimanapun dilihat merebak dengan pantas berikutan angin kencang. Arahan evakuasi telah dikeluarkan pihak berkuasa sebagai langkah berjaga-jaga. Pasukan bomba kini bertungkus lumus memadamkan api bagi mengawal skala kebakaran dan pihak berkuasa memberi amaran keadaan ini akan berterusan panjang hujung minggu ini. Sebagai usaha memupuk kesedaran mengenai fenomena perubahan iklim dan pemanasan global, Bandaraya New York dihiasi pertunjukan 1,000 buah drone yang memaparkan mesej penjagaan alam sekitar. Pertunjukan drone yang dianjurkan pertubuhan Projecting Change itu berlangsung di kawasan East River berhampiran bangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Ia diadakan bersempena Perhimpunan Agung PBB ke-78 bermula 18 hingga 24 September ini. Menurut penganjur, pertunjukan drone itu memberi mesej pentingnya usaha kolektif menangani perubahan iklim kepada delegasi-delegasi dunia yang bakal berhimpun di New York pada perhimpunan berkenaan. Baik, sekian untuk malam ini dan menutup tirai. Berita Al-Hijrah, saksikan kemeriahan program Kereta Api Sarung sempena Hari Malaysia di Dataran Merdeka pagi tadi. Saya Wan Kamarudin Ibrahim dan jurubahasa isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam. Saya mengucapkan Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia! Selamat Hari Malaysia!